Ya, berkenaan penyiaran berita-berita yang dibuat, saya percaya berdasarkan kepada news value dan kandungan apa benda yang nak disampaikan kepada pendengar. Bukan semata-mata berita itu daripada pembangkang ke ataupun berita yang pro kerajaan. Asalkan berita itu, makluman itu mempunyai value yang memberi kebaikan kepada rakyat, kita alu-alukan. Bukan perkara-perkara yang bersifat sensitif, perkauman ataupun provokasi, yang itu kita tak galakkan sama sekali. Cuma kita kadang-kadang melihat kalau mana-mana parti yang against, yang berlawanan dengan kerajaan ini, selalunya memainkan sesuatu isu itu sebagai sentimen untuk memperlihatkan kelemahan dan kekurangan kerajaan, dan akhirnya ianya dimainkan untuk mewujudkan perasaan tidak puas hati. Dan ini yang kita tak mahu. Tidak ada news value, tak ada. Bukan di atas maksud untuk menyampaikan maklumat, tetapi lebih kepada untuk memprovok ataupun mewujudkan satu keadaan yang boleh menyebabkan berlakunya kita tidak stabilan politik dan ancaman keselamatan dan sebagainya. Okay.